Jadi nak menjawab soalan tadi, saya bagi the background first lah, ya, dengan izin. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ini semasa pentadbiran sebelum ni, terdahulu sejumlah 101 projek atau perolehan yang bernilai 6.61 bilion ringgit telah diluluskan secara dunia terus oleh Kementerian Kewangan. 6 bilion? Astaghfirullahalazim. Banyaknya 6 bilion, 100 lebih projek. Oh, temerang betul, PH. Minta bagi senarai dan juga penerimanya nanti. Bagan. Oh. YB Menteri, saya tak berapa dengar. Berapa projek tadi? 100. Dia ulang balik lah, tak dengar. 100 berapa projek? Menteri minta ulang balik tadi, tak berapa clear kat sini. Tak berapa dengar, yang rundingan terus masa zaman PH. Minta senarai penerima. 6.6 bilion, berapa projek Menteri? Terkujud kami. Tak berapa dengar saya, minta maaf. Tak balik. Ulang balik. Elok, ulang balik. Ulang balik. Dia bagan nafikan. Direct nego tu 6 bilion tu kami nak senarai. Terus zaman PH. Dibentangkan kepada kami semua. Okey, saya ulang balik jumlahnya. Sejumlah 101 projek atau perolehan yang bernilai 6.61 bilion. Hebat bagan. Hebat. Bagan hero lah. Telus. Inilah dia telus bagan. Hebat, hebat, hebat. First class lah. Bagan jawab. Silakan Yang Berhormat Menteri. Tuan Yang Bertuah, izinkan saya minta jalan. Silakan Yang Berhormat Menteri. Tolonglah bangun, tolong. Saya terbuka sekiranya Yang Berhormat nak berikan senarai itu tender-tender yang diberikan bukan secara tender terbuka. Kalau kita lihat jumlah yang diberikan secara tender terbuka jauh lebih besar. Dan ini tertakluk kepada syarat-syarat yang kita nak tahu yang itu tadi. Saja. Kita nak senarai penuh kita tender. Nak tahu. Kita nak kita beri peluang kepada Yang Berhormat Pagan. Silakan. Seperti yang disebutkan tadi oleh Yang Berhormat, ia adalah dalam syarat-syarat. Bagi pada kroni ke? Dan ini diberikan kita nak 101 di bawah direct nego tu diberikan kepada kami semua. Ini beri juga diberikan di bawah kelulusan pihak kabinet. Lagi, terus jawab Menteri. Dan juga daripada peraturan yang sedia ada. Kita tak ada apa-apa. Jawab lah. Bagan cakap periksa, TAP periksa. Periksa macam mana pun ada, londingan terus. Tak apa, tak apa. Kita beri peluang pada Yang Berhormat Bagan. Rakyat Malaysia terkejut, kepada Yang Berhormat besar. Menyatakan. Di atas pembohongan apakah yang telah rakyat dekat Slim River kena dan tahu. 101 kes. Yang Berhormat. Oh. Yang Berhormat, Yang Menteri, sila 6.61 bilion. Yang Berhormat, bagan ya. Nah, biar Menteri menjawab je, tak payah bagan tu. Seminit. Bagan memang tidak mengakunya. Mati pun tidak mengaku. Pun beri peluang. Akan sampai bila?